Ini kita masuk tajuk besar yang lain, Kitabul Ghusli wat Tayammumi. Tu. Mana tajuk besar, iaitu berkenaan dengan mandi dan bertayamum. Sebenarnya tajuk ni, hadis-hadis yang dikemukakan oleh Imam Nasa'i ni banyak hadis yang sama dalam kitab wudu, kitab taharah dulu. Kitab berkenaan dengan wudu. Kitab taharah lah. Ni kitab lah, ni kita hak mula-mula dulu, hak peringkat awal dulu. Banyak hadis sama, tapi ada juga hadis tidak sama. Ni hak saya sebut tadi lah. Hak saya sebut tadi, Imam Syekh Ubaidillah Sindi jawab. Syekh Ubaidillah Sindi jawab, tapi ada setengah ulama kata tak puas hatilah jawapan dia tu. Jadi kata Syekh Ubaidillah Sindi, sebenarnya sengaja Imam Nasa'i buat begitu untuk menyatakan hukum lain, mungkin ada maklumat tambahan. Sebabnya kalau kita perhati, bila kita baca ke atas, ada setengah-setengah hadis tu belum dikemukakan lagi sebelum ini. Belum dikemukakan lagi sebelum ini. Jadi Imam Nasa'i buat tajuk khusus ni sebagai nak menyatakan masalah ni dalam tajuk yang berasingan. Kata Syekh Ubaidillah. Tu. Tapi ada setengah ulama kata tidak memuaskan hatilah jawapan tu. Jadi ulama kritik lah. Cuba kita tengok. Cuba tengok. Tajuk yang pertama di bawah Kitabul Ghusli wat Tayammum. Tajuk yang pertama, Babu Dzikri Nahyil Junub Anil Ightisafil Ma'id Daim. Bab perbincangan larangan orang berjunub mandi dalam air yang daim, yang tidak mengalir. Kan kita bincang dah ni dalam hadis sebelum ni, beberapa hadis bincang. Dia mari pula tajuk ni. Hak kita bincang dulu, maknanya ada dah perbincang. Tu Syekh Sindi kata betul lah, sebab dia nak kemuka ada beberapa hadis lain, tapi dia kemuka hadis tu banyak yang sama. Tu lah. Tak apalah. Hadis ke-396, wa bi qala akhbaran Sulaiman bin Daud wal Haris bin Miskin qira'atan alih wa ana asma' an ibn Wahab an Amr bin al-Harith anna Aba Sa'ib haddathahu annahu sami'a Aba Hurairah yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghtasil ahadukum fil ma'id da'im wa huwa junubun. Imam Nasa'i dengan sanad yang telah meriwayatkan hadis ini daripada Amr bin Haris, beliau menyebutkan bahawa Aba As-Sa'id telah menceritakan kepadanya bahawasanya dia dengar Abu Hurairah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la yaghtasil, janganlah la yaghtasil, janganlah seseorang kamu mandi dalam air yang bertakung, yang tidak mengalir, dalam keadaan dia berjunub. Yang ni mandi sini mandi wajib maksudnya. Kalau mandi wajib lah. Kalau mandi selepas dia, kalau dalam keadaan berjunub tak boleh juga. Kalau mandi dengan maksud selepas dia nak melepaskan daripada junub, mana mandi wajib pun tak boleh juga. Jadi di sini timbul satu persoalan di kalangan ulama lah. Di kalangan ulama nya timbul satu persoalan juga. Dia kata, apakah larangan di sini la yaghtasil? Kalau baca la yaghtasil makna janganlah lah. Sebab la ni, la nahi, dia memberi kesan, dia amil. La yaghtasil ahadukum, janganlah seseorang kamu mandi. Tapi kalau kita kata la nafi, tidak, la yaghtasilu, tidak boleh mandi, tidak boleh mandi. Jadi setengah ulama kata jangan mandi dengan erti larangan, sebab kalau larang ni dia tidak mestinya haram secara mutlak, tapi larang itu dengan boleh jadi dengan makruh tahrimi, makruh tapi hampir haram, ataupun tanzihi. Tanzihi maknanya nak jaga kebersihan, nak jaga adab. Itu kalau sekiranya kita kata jangan seseorang kamu mandi. Tetapi kalau tidak boleh mandi, dia lebih berat maksudnya. Tidak boleh mandi, seseorang kamu tidak boleh mandi, maknanya hak ni dia pergi pada haram lah. Sebab Nabi kata tidak boleh mandi, lebih berat mengikut setengah-setengah ulama lah. Tapi di sini saya tengok dalam beberapa buah kitab, ramai ulama kata di sini la nahi, janganlah seseorang kamu mandi. Sebab itulah lam itu mati, la yaghtasil. Baik, seterusnya hadis yang ke-397, wa bi qala akhbarana Muhammad bin Hatim qala hadatsana Hibban qala hadatsana Abdullah an Ma'mar an Hammam bin Munabbih an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yabulanna ar-rajulu fil ma'id da'im thumma yaghtasil minhu aw yatawadda.
Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah daripada Nabi SAW. Nabi telah bersabda, janganlah sekali-kali seseorang kencing dalam air yang bertakung, kemudian dia mandi pula daripada air itu, ataupun dia berwudu. Janganlah begitu. Ni. Jadi hak ni Nabi tidak sebut air bertakung tu seluas mana, sebanyak mana air tu. Sebab tu setengah-setengah ulama dia kata untuk kita menentukan hukum larangan ni, kita nak tentukan macam mana hukum larangan, janganlah seseorang kamu kencing di dalam air yang bertakung. Air yang bertakung tu air sebanyak mana, dan kemudian mandi pula ataupun berwuduk pula. Katakanlah air bertakung tu, kita kata di empangan bertakung tu, sebab dia tidak mengalir tu, tasik dia tak mengalir. Tu lama kata hak tu lebih pada 2 kolah tu. Kalau hak tu kalau pecah tu bukan sekadar itu, bukan sekadar manjir kita. Hak tu dia kata tak termasuk. Ni maksudnya air yang sedikit. Air yang sedikit. Yang kira-kiranya kita tengok secara urfi, dia sebenarnya kita bincang panjang lebar dah. Isu tak cukup 2 kolah hak tu dah tak lihat tu ni. Kalau 2 kolah pun main kecil tak boleh. Nak mandi pula daripada tu atau berwuduk, kita bincang panjang lebar dah. Manakala air tu air yang tak banyak tu pun dia mengikut uruf lah. Kita tengok tu air kira-kiranya tak banyak sebanyak mana. Kalau mengikut setengah itu, misalnya Imam Abu Hanifah kata air yang dikira banyak, manakala bila kita tepuk sebelah sini dia tidak bergerak sebelah sana, dia tak sama. Tapi kalau kita tepuk sebelah ni bergerak sampai ke sana, mana air tu kira sikit je. Sebab Nabi tak sebut kadar air. Sebab itulah setengah ulama kata kalau air itu sedikit sehingga menimbulkan rasa jejek, rasa tidak menasabah, tak boleh guna untuk berwuduk air itu, tak boleh guna untuk mandi. Baik, kalau air itu banyak, misalnya tasik, boleh ke kencing dalam air? Tetap tidak boleh. Tapi dia hak tu setengah ulama kata haram lah. Sebab air ini sumber minuman kepada makhluk, sama ada manusia, binatang dan sebagainya. Setengah ulama kata hak tu haram tu atas dasar su'ul adab, buruk akhlak, haram juga. Setengah kata tidak, makruh. Setengah kata hak ni sebagai adab saja. Kalau air banyak sangat dia kecil. Masalah sekarang ni ulama kata apa faedah kecil dalam air? Sebab tu kecil di luar, pergi ambil air tu basuh dia punya kemaluan. Sebab tu ulama kata dia kekal hukum ni kencing dalam air, khususnya air bertakung, dia termasuk dalam su'ul adab. Dia beza dengan air laut tu. Air laut tu tak kira. Hak tu kecing lah banyak mana, tak apa tu. Dia tidak jadi masa dah air laut tu. Dia tetap ada masa situ, tak kira tu. Ni bahas panjang ni hadis dalam kitab Bulughul Maram. Bulughul Maram Baik. Begitulah. Dan hak ni pun kita telah bincang sebelum ni. Baik, seterusnya hadis yang ke-398, wa bi qala akhbarana Ahmad bin Salih al-Baghdadi qala hadatsana Yahya ibn Muhammad qala hadatsani ibn Ajlan an Abi Zinad an al-A'rash an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fil ma'i ad-da'im thumma yughtasalu fihi min al-janabah. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah. Abi Hurairah menyebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang, maknanya dikencing, yubala, bukan yabula, mana dikencing, yubala, dikencing dalam air yang bertakung, kemudian dibuat mandi dengan air itu, mandi junub, kemudian mandi junub dengan air itu. Nabi larang. Hak ni pun dia larang ini, ada ulama kata larang ni maknanya haram, ada ulama kata makruh, macam-macam lah. Kalau air banyak tu makruh, kalau air sedikit boleh jadi haram. Ada juga ulama kata begitu. Tapi semua terima kencing dalam air yang bertakung termasuk dari su'ul adab, akhlak buruk. Baik, seterusnya sebab tu ulama kritik tu, sebab dia sebut hadis sama. Sebelum ni bincang dah, tak apalah. Hadis ke-399, wa bi qala akhbarana Muhammad bin Abdullah ibn Yazid an Sufyan an Abi Zinad an Musa bin Abi Uthman an abihi an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fil ma'ir rakid thumma yughtasalu min. Sama saja.
Imam Nasa'i telah meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah. Beliau menyebutkan bahawa Nabi SAW melarang dikencing dalam air yang bertakung kemudian mandi daripadanya. Tu. Bahkan kalau air itu banyak sangatlah, dia mandi, dia kencing ketika mandi. Ulama kata kalau nak mandi juga dia kena berenang pergi ke tempat lain. Siapa gitu? Jangan dia mandi di situ juga. Terasa lagi panas-panas tu. Misalnya tak boleh. Itu tak boleh, ulama kata tak boleh. Bahkan kalau kita tengok dalam hadis, dalam fiqh lah, katakanlah misalnya kita ambil satu parit lah, parit kecil. Parit ini kecil lah, bukan sungai, anak sungai kecil. Kemudian air itu memang berlari. Katakanlah ada bangkai binatang ataupun najis tersekat. Jadi bagaimana tu kita nak guna? Apakah jadi air itu berlari tu? Bolehkah kita mandi air dekat dengan najis yang tersekat itu? Ulama kata tak boleh. Dia kena sama ada kita mandi daripada atas tu, sebab dia najis di bawah, ataupun kalau nak mandi di bawah juga, mandi di bahagian hadapan jauh ni. Ini untuk air yang bertakung. Untuk air yang bertakung. Ini kalau air tidak bertakung tapi air itu dalam jumlah yang besar, misalnya empangan ke tasik ke, kalau katakanlah dia mandi tu, dia kencing dalam tu. Ataupun kolam renang dia mandi, dia kencing dalam tu. Enggak kolam renang ke dia bertukar-tukar itu, dia tapis tu. Itu banyaklah. Tu kalau dia katakanlah dia nak mandi wajib, dia nak ambil wuduk ke apa dia kena ambil tempat lain. Tapi sebenarnya dari segi su'ul adab, orang lain duk mandi ramai dia kencing. Misalnya tak, itu sebenarnya tak sesuai lah. Sepatutnya cuba elok lah. Cuba elok lah. Kalau pakak kecil belakang tu lain cerita lah. Tak nak kata kamu aku lah. Kalau aku tu buat satu biar habis keluar habis pada kolam tu. Tapi kok mana pun kalau kita buat gitu dekat ada ramai yang mandi, itu tidak sesuai. Kita kena ingat, dulu saya pernah sebut, hak kita duk bincang ni, dalam Islam ni bila sebut tentang kebersihan, dia ada satu ruh. Ruh ni apa? Nabi tak mahu kita dekati najis itu. Itu ulama sebut gitu. Sebab tu bila sabit kena najis, kan guna tangan kiri. Kenapa disunnahkan istinja dengan batu? Kerana nak menipiskan najis. Mana kalau bila basuh kita buat air besar, kalau kena pun tidaklah terlalu tebal sangat najis. Itu kehendak agama. Sebab tu sebaik-baiknya kalau tempat yang itu kita ada kita kata tisu, itu lebih baik lagi. Memang lebih tepat dengan sunnah. Kita bincang dah sebelum. Sebab Nabi tak suka sangat. Mana tangan tu berlumuran dengan najis. Nabi tak suka. Itu dia panggil ruh agama dalam perbincangan taharah ini. Baik, seterusnya hadis yang ke-400 ni. Wa bi qala akhbaran Qutaibah qala hadzan Sufyan an Ayyub an Ibn Sirin an Abi Hurairah qala la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri thumma yaghtasil minhu. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan daripada Abi Hurairah, katanya Nabi, janganlah sekali-kali seseorang kamu kencing di dalam air yang bertakung, iaitu air yang tidak mengalir, tidak berlari, kemudian dia mandi daripadanya. Kata Sufyan, mereka berkata kepada Hisham. Hisham ni siapa? Iaitu Ibnu Hassan. Hisham ni dia ni anak Hassan. Sesungguhnya Ayyub innama yantahi bihadal hadis ila Abir. Sesungguhnya Ayyub, makna dia sebut hadis ni berakhir pada Abi Hurairah, tidak ada dikaitkan dengan Nabi. Jadi dia riwayat Abu Hurairah kata, dia tidak sebut Abu Hurairah kata Nabi bersabda. Tak ada tu dalam hadis ni. Tak ada dalam hadis. Kenapa begitu? Jadi ada orang tanya, perawi-perawi lain tanya dia punya Hisham ni, Ibnu Hassan ni, kenapa begitu? Kenapa Ayyub ni riwayatkan hadis ni, tetapi setakat seolah-olah hadis ni mauquf lah. Hadis ni mauquf, terhenti pada Abu Hurairah. Abu Hurairah tak sebut pun Nabi kata. Maka jawab Hisham ataupun Ibnu Hassan, inna Ayyub law istata' alla yarfa hadithan lan yarfa. Dia kata Ayyub ni pesen dia. Seboleh-bolehnya kalau dia boleh tidak memarfu'kan hadis dari Nabi, dia tak akan marfu'kan.
Padahal hak ni Abu Hurairah sebut ni hadis Nabi. Apa begitu? Kalau boleh dia setakat sahabat saja. Apa dia takut? Dia takut nak riwayat direct pun, takut tak betul. Dia takut, ada ketakutan. Pelik kot dia. Kecuali dia tak boleh baru dia marfu' pada Nabi. Hak ni kalau dia tidak marfu' pada Nabi pun orang boleh tahu juga sebab hadis ni marfu' ni sebenarnya. Hadis ni bukan hadis mauquf ni. Bukan mauquf di mana hadis ni tak sebut sahabat, tidak sebut Nabi. Tapi hadis, dia panggil hadis mauquf itu. Tidak sebut, dalam hadis tak ada sebut kait dengan Nabi pun. Sini kata ada ni. Kira mauquf terhenti pada sahabat saja. Sedangkan apa yang disebut oleh Abu Hurairah, dia tidak boleh sebut kau ni kecuali Nabi yang sebut hukum ni. Jadi kenapa ayat itu tidak memarfu' kepada Nabi, tidak sah kepada Nabi, sedangkan hadis ni marfu'? Tengok pada riwayat lain. Hak ni lah Ibn Hasan kata dia ni seboleh-boleh kalau dia tidak boleh marfu' dia tak marfu' Kalau orang nak tahu tengok hadis lain, dia bimbang takut salah. Nak ayat cuma makna dia nak kecek bab Nabi ni sampai begitu sekali. Kalau sebut Abu Hurairah, tak mungkin Abu Hurairah dia gini kaedah dia. Abu Hurairah ni kalau dia sebut mesti daripada Nabi. Sahabat Nabi kalau dia sebut tentang hukum, dia sebut tentang sesuatu yang bersifat hukum, walaupun dia tak sebut Nabi pun, fi sabilil marfu', mauquf fi sabilil marfu', walaupun mauquf tapi seperti marfu'. Gitu maksud dia. Bab yang kedua, bab rukhsah fi dukhulil hammam, bab kelonggaran masuk dalam bilik air. Ni tajuk ni sebenarnya apa tak boleh masuk bilik air, kena ada kelonggaran ni. Masuk bilik air ni makna dalam keadaan tidak berpakaian. Kita pun bincang dah sebelum ni, bilik air zaman Nabi tak serupa dengan bilik air zaman kita. Kukuk mana semua ulama kata kalau masuk bilik air, kalau guna kain basah lah lebih baik. Tetapi ulama kata kalau katalah dia tidak pakai, dia telanjang bulat pun dalam keadaan bilik tertutup atas bawah habis, bahkan bawah tu pun nak olah duit 10 sen pun tak boleh celah pintu tu misalnya tak. Betapa kendaknya kita kata dia punya keadaan bilik air zaman kita ni. Dia tak serupa zaman Nabi, sebab tu setengah ulama kata harus saja tidak berpakaian, sebab tak mungkin orang nampak tu. Kalau zaman Nabi dulu lain. Kau ingat cerita Abdullah okay? Abdullah bin Umar lah, Ibn Umar, dia naik atas rumah kakak dia lah, atas dia nampak Nabi sedang buang air kecil menghadap ke arah kiblat. Okay? Kita bincang dah sebelum ni. Dia nampak Nabi lapik bata tu, duduk bercangkung tu. Tak nampak aurat Nabi. Dia bukan bermaksud tengok, tertengok bila naik tu. Daripada situ ada hukum. Sebelum ni Nabi larang buang air menghadap kiblat, tapi Nabi sendiri menghadap kiblat, tapi dalam bukan kawasan luar terbuka, bukan fadha, tidak, tetapi dalam bilik. Maknanya daripada situ kita nampak bilik air itu dia tidak ada bumbung. Tidak ada bumbung. Sebab tu ulama kata bila bilik air kita sekarang ni mungkin hukum tu berbeza, tapi semua terima kalau pakai kain basah tu ataupun seluar yang sesuai lah untuk mandi tu lebih baik. Semua kata lebih baik. Tapi kalau pakai gitu bukan tak baca doa, so betul lah juga, tak ada kebaikan juga. Doa tu penting. Katalah dia tidak pakai pakaian pun dalam bilik air yang tertutup rapat, lepas tu nak masuk tu dia baca doa. Kira-kira dalam hadis Nabi, setan tak nampak juga. Masalah takut tidak setan tu lah. Takut jenis hak saya setan, tak palitan nah. Pula ni. Sebab sungguh-sungguh dari itu wallahualam bimbang gitu. Sebab tu kita kalau masuk bilik air hak tidak umur kita cek tengok. Mainnya ada kamera tak nyaya kita. Dah tengok dalam internet dekat parah. Nah, dia kamera lah ni saya cek tak nampak noh. Ada je manusia jahat gitu. Tu dosa besar. Kerana nak mengaibkan orang. Tu ya. Tu kalau baca doa pun nampak tu. Moga tidak setan. Baik, hadis ke-401 wa bi qala akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala akhbarana Mu'adz bin Hisham qala hadatsani abi an Atha an Abi Zubair an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulul hammam illa bi mi'zat. Ni daripada hadis ni kita boleh faham maksud dia punya tajuk Imam Nasai itu. Maknanya rukhsah masuk bilik air ni maknanya dalam keadaan tidak berpakaian lah.
Ataupun kalau pada pakaian pun, pakaian yang tidak menutup aurat dengan lengkap, itu maksudnya. Misalnya pakai seluar kecil ya untuk mandi dalam bilik air, tak apa tu. Tapi mengikut fiqh tu tidak berpakaian dalam bilik air, tak ada masalah, tidak berdosa lah. Sebab dosa kalau mandi terdedah aurat depan khalayak, tak boleh. Kita akan jumpa hadis akan datang. Jadi Imam Nasa'i dengan sanad telah meriwayatkan hadis ini daripada Jabir. Jabir mengambil hadis ini daripada Nabi lah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia sebut, dia kata Nabi bersabda, sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka janganlah dia masuk bilik air kecuali dengan ada kain, mizan ni kena ada kain lah, dengan pakai kain. Kain sini mana kain basah maksudnya. Mizan ni setengah ulama dalam syarah lah yang saya baca ni, dia kata mizan ni makna kain sesuai untuk bilik air tu. Kalau kita kat bahasa kita kat kain lepas ke misalnya, atau kain hak wasah mana ni, kain basahan tu lah, ataupun seluar 3 suku, ataupun seluar pendek. Tu maksudnya. Jadi ulama bahas lah, hak ni sebab apa? Sebab bilik air zaman Nabi dulu. Kita akan tengok hadis kemudian. Hadis selepas ni. Sebab bilik air dulu dia tidak tertutup seperti bilik air sekarang. Jadi kemungkinan orang boleh nampak tu ada. Kalau dia tutup sikit tu, kalau dah sekadar nampak bau tubuh saja, tak apalah ni lelaki ni. Kalau perempuan lagilah kena jaga tu, dia punya keadaan itu. Ni. Tapi kok mana pun ulama kata, ada ulama kata memang berdosa. Ada kata gitu, setengah kata makruh. Jadi tapi ramai ulama kata harus. Tapi semua timur bahawa kalau berpakaian lebih baik. Semua timur. Selepas ni hadis lepas ni kita tengok dikaitkan dengan kena malu kepada Allah. Dikait tu. Di sini dia ada sedikit perbincangan kerana hadis ni kita tak jumpa lagi sebelum ni. Hadis ni pertama kali kita jumpa ni. Ni hadis ni sebelum ni tidak disebut lagi. Jadi hadis ni sahih. Hadis Jabir ni sahih. Baik, daripada hadis ni difaham daripada hadis, kesimpulan hadis ni mana harus masuk bilik air. Boleh masuk bilik air dengan izar, dengan ada pakaian lah, dengan ada tuala dan sebagainya ketika mandi, ataupun tanpa izar kalau untuk bilik air. Tapi bilik air itu mesti tertutup dengan baik lah. Tapi setengah ulama kata amma bi ghairi fala yajuz, kalau tanpa pakaian tidak harus. Inilah kita kena faham lah. Sebab tu kita kena tengok dia punya perbincangan ulama lah. Tidak harus mana haram. Mana bilik air di zaman Nabi, kalau seseorang itu mandi dan kadang tidak berpakaian, bilik air zaman Nabi, maka haram. Tu. Kerana mendedahkan aurat itu haram atas sebab itu. Tapi kalau dia isu dedah aurat ni orang tengok. Jadi kalau dedah aurat dalam keadaan tak ada siapa pun kemungkinan boleh tengok dekat ada tertutup apa dah lah. Tingkat 30. Tingkat 30 bukan tingkat 1. Nak mengetar ke mana tu? Dia kata jangan ustaz, lah ni derang boleh naik tingkat 40. Kata kalau ni memang kuat sungguh punya dunia nak guna drone tak boleh kira. Memang berlaku ni di asrama perempuan, memang berlaku. Dahsyat tu. Dah lah kukuk mana pun kena jaga. Ya drone pun dia kata dia buat dah swimming gitu tu tak nampak juga. Dia kata dah lah kukuk mana pun. Sebab haram tu kerana terdedah aurat. Baik, bila sebut dedah aurat ni apa maksud dedah aurat? Dia bincanglah sini dedah aurat ni maknanya dengan sebab ada orang. Bila dah orang tengok. Tapi kalau bilik tu bilik seperti bilik air sekarang, orang panggil dedah aurat ke situ? Ada. Tu yang jadi khilaf ulama. Tapi di sini dia kata, setengah ulama kata masuk bilik air pun tidak boleh menjadi alasan untuk dedah aurat. Dia kata tu. Sebab itulah kita kena faham lah. Sebab tu setengah ulama kata ni perbincangan klasik ni kita kena faham dalam konteks bentuk bilik air zaman Nabi. Jadi khilaf pula situ.
Kau nak lari daripada khilaf kak, pakarlah senang. Gitulah. Kata Allamah Syaukani, saya baca lah sini, lepas tu saya akan tulis balik, saya akan bagi. Kata Allamah Syaukani rahimahullah dalam syarah hadis Abu Hurairah ni, dia sebut gini, dia kata gini, dia kata, kalau nak baca panjang ni, dia kata man kana yu'minu billah, dia kata sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, tak kira lah dia tu lelaki kah dari kalangan umat aku ataupun dia perempuan kah, sebab kalau perempuan lagi lah, kalau lelaki pun dari kalangan umat aku ni, kata Syaukani, maka dia tidak boleh, tidak sepatut dia masuk bilik air kecuali dengan ada kain basahan itu. Waman, sesiapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, kalau dia tu perempuan misalnya dari kalangan umat aku, maka dia pun tak sesuai juga, sama saja hukum ni pada lelaki dan perempuan, kata Imam Syaukani. Gitu. Tapi hadis ni, sanad ni dipertikaikan lah, kerana ada seorang yang bernama Abu Khairah tu, dia tu katanya majhul, tidak dikenali. Tak apalah, tetapi kata Munziri, ni kena faham ni, ni yang jadi punca khilaf tu. Kata Munziri, semua hadis-hadis yang menyebut kata tabilik air semua ada illat, ada penyakit. Gitu dia kata. Baik, tak apalah. Jadi mana tidak kemah lah. Sebab tu setengah-setengah ulama kata mana kita nak pegang tu dengan kemah kemis, sehingga kita tak boleh dah pegang pendapat lain, mesti haram semata-mata, tak boleh, sebab hadis pun tak kuat sangat. Itu maksud dia. Jadi ulama bahas tentang hadis tu pula, gitulah. Walaupun setengah ada misalnya kata sahih, setengah-setengahnya, tapi kukuk mana pun banyaknya tidak sahih, tapi ada yang sahih. Sebab tu yang sahih tu ulama kata larangan itu dia kena, nak jadi haram tu dia kena tengok keadaan. Kalau keadaan bilik air tu seperti zaman dulu, buat dengan pelepoh, buat dengan daun-daunnya kita kata tak, tu tak boleh. Dia tidak sepola ni tu. Kadang Dr. Mali tu terbalik dinding tu, tak ada apa, nak baju tu sakut dinding tu. Pelik benar nampak orang ambil baju tu. Tak boleh, tu tak boleh, tu memang tak boleh. Kalau siapa tahu tu tak boleh. Tu sebab tu ulama kata ni disebutlah dalam perbincangan ulama, dia kata kena tengok keadaan lah. Tapi kukuk mana semua tu imam molek pakar. Begitulah. Baik, seterusnya. Kita pergi seterusnya. Yang terakhir lah, bab yang ketiga, babul ightisabi thalji wal barad, bab mandi dengan air salji dan air embun. Air embun, mana mandi dengan air embun? Dah air banyak sangat kan, ada tempat sejuk ada banyak sangat tu, pakai ambil boleh, tak ada masalah. Kan air embun ni kan boleh ambil wuduk kan, kita ambil dia pokok-pokok kayu tu sampai basuh habis, boleh gitu. Hadis ke-402, wa bi qala akhbarana Muhammad bin Ibrahim qala hadatsana Bishr bin Mufaddal qala hadatsana Syu'bah an Majza'ah bin Zahid annahu sami'a Abdullah ibn Abi Aufa yuhaddithu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u Allahumma tahhirni minadh dhunub wal khataaya Allahumma naqqini minha kama yunaqqa ath-thawbul abyadu minad danas Allahumma tahhirni bis-salji wal baradi wal ma'il barid. Imam Nasa'i dengan sanad telah meriwayatkan hadis ini daripada Ibnu Abi Aufa, daripada Abdullah bin Abi Aufa. Beliau menceritakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi selalu berdoa, ya Allah ya Tuhanku, bersihkanlah aku daripada dosa-dosa besar dan juga dosa-dosa kecil. Ini saya terjemah mafhum mengikut apa yang disebut oleh ulama. Dzunub ni dosa besar, khataya tu dosa kecil. Ya Allah ya Tuhanku, sucikanlah aku daripada dosa besar dan dosa kecil sebagaimana disucikan, dibersihkan baju yang putih daripada kekotoran. Ya Allah ya Tuhanku, tahhirni bithalj, bersihkanlah aku, sucikanlah aku dengan salji dan air embun dan air cair. Air salji yang cair itu dia panggil air ma'il barid, air salji yang cair, sejuklah. Begitu kan. Maknanya boleh. Sebab apa? Sebab apa boleh? Tak ada sebut di sini mandi.
Cuba tengok cara istinbat, cara Imam Nasa'i kan. Begitulah ulama sebut. Dia buat tajuk bab mandi dengan air salji dan air embun, padahal tak ada sebut mandi sini. Sebut Nabi berdoa supaya bersihkan dosa dia tu seperti mana dia bersihkan baju. Dan bersihkanlah dia dengan salji. Tahirni pada kalimah tahirni. Tahirni itu makna taharahkanlah aku. Kalau saya nak terjemah itu, taharahkanlah saya dengan air salji. Tapi si maknanya bersih, guna taharah. Jadi maknanya hadis ni dia isyarat bahawa air salji itu maknanya air yang mutlak, yang boleh digunakan untuk bersuci. Begitu juga air embun dan juga air yang cair daripada salji itu boleh. Maknanya boleh mandi lah. Itu maksudnya. Nak mandi kau dengan air salji itu. Yang sejuknya kerah kekong. Dah lah, tak ada air lain. Cara mana nak mandi itu ikut. Boleh sejuk sikit kau letak, ataupun panas sikit kau, tapi air, ataupun buat-buat gitu saja. Ikutlah. Tapi kau ke mana pun boleh. Boleh. Gitu maksud dia. Okey. Lebih kurang saja ni. Baik, saya baca lagi lah. Bab yang keempat, babul ightisabil ma'il barid. Bab mandi dengan air sejuk, air yang cair daripada air salji itu. Hadis ke-403. Wa bi qala akhbarana Muhammad bin Yahya ibnu Muhammad qala hadatsana Muhammad bin Musa qala hadatsana Ibrahim bin Yazid qala an Raqabah, tak ada qala, an Raqabah an Majza'ah al-Aslami an ibni Abi Aufa qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul Allahumma tahhirni bithalji wal barad wal ma'il barid Allahumma tahhirni minadz dzunub kama yutahharu thawbul abyad minad danas. Hadis ni sama saja, cuma ada sedikit perbezaan dari segi lafaz. Hadis ni juga mengikut riwayat daripada Imam Nasa'i lah, daripada dengan sanadnya ni juga hadis diambil daripada Ibnu Abi Aufa juga. Kata beliau, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, ya Allah ya Tuhanku, bersihkanlah aku dengan air salji, dengan salji dan air embun dan juga air yang cair daripada salji. Ya Allah ya Tuhanku, bersihkanlah aku daripada dosa-dosa seperti mana dibersihkan baju yang putih daripada kotoran. Itu sama saja. Kemudian bab yang kelima, babul ightisal qabla an-naum. Ni bab mandi sebelum tidur. Jadi bab mandi sebelum tidur, bab yang kelima ni maknanya junub. Bukan mandi biasa. Ni maknanya kis junub ni. Tajuk dia ni seorang tu berjunub. Di sini maksudnya Nabi lah dalam hadis ni. Dia mandi dulu ke sebelum tidur, ke dia ambil wuduk saja seperti dalam hadis sebut. Kemudian dia mandi selepas bangun, sebelum maya subuh, sebelum maya tahajud. Kau lagu mana? Cuba kita tengok. Hadis 404. Wa bi qala akhbarana Shu'aib bin Yusuf qala hadatsana Abdurrahman ibn Mahdi an Muawiyah ibn Salih an Abdullah ibn Abi Qais qala sa'altu Aisyah kaifa kana naumu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil janabah ayaghtasilu qabla an yanam aw yanam qabla an yaghtasil. Qalat kullu dhalika kana yaf'al rubbama ightasala fanama wa rubbama tawadda'a fanama. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Abdullah bin Abi Qais. Kata beliau, saya telah bertanya Aisyah bagaimana tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas berjunub, apakah dia mandi sebelum dia tidur ataupun dia tidur sebelum dia mandi atau macam mana? Jawab Aisyah, Nabi buat semua tu. Ada ketika Nabi mandi, ada ketika Nabi tak mandi, ada ketikanya Nabi mandi lepas tu baru tidur, ada ketikanya Nabi basuh kemaluan dia gitu ya. Nama tak mandi selepas tu tidur. Jadi mandi selepas bangun tidur. Ada juga Nabi buat belaka tu. Aisyah jawab gitu. Kadang-kadang bukan sekadar buat belaka, dia sebut lagi tu. Rubbama tu kadang-kadang. Ada ketikanya tasala, dia mandi, lepas tu baru dia tidur. Ada ketikanya dia tak mandi, dia ambil wuduk saja, lepas tu dia tidur. Ada juga dia tak mandi. Suppose ni tak mandi, dia berwuduk. Berwuduk ni setengah ulama kata berwuduk ni maknanya selepas dia basuh kemaluan dia. Lepas tu bukan kita kata, ulama pun tanya, apa faedah mandi? Apa faedah ambil wuduk? Jadi ke wuduknya? Wuduk ni kecil, mandi junub tu besar. Jadi ada faedah ke? Sebab itulah ulama khilaf. Ambil wuduk sini ni dia dengan erti maknanya ambil seperti wuduk. Ada ulama kata gitu.
Setengah tak ambil wuduk. Lepas tu jadi ke tak? Dia bukan isu jadi tak jadi, sebab wuduk ni tak boleh sembahyang ni. Wuduk ni tawadda'an, rubbama tawadda'an ni setengah-setengah ulama kata tawadda'a dengan mana? Dengan makna basuh. Memang pun dalam bahasa Arab, mengikut bahasa Arab, wuduk ni dia boleh dengan makna basuh di segi bahasa. Sebab dia kata kalau dia ambil wuduk apa faedahnya? Sebab kalau mandi wajib tak perlu wuduk. Sebab itulah ramai ulama sebut wuduk sini kalau kita pakai dengan makna wuduk ke atau pakai dengan makna basuh kemaluan dan basuh dia punya anggota-anggota hujung ni, semua tu dengan maksud nak supaya menyegarkan semasa tidur. Dia mudah bangun. Nak bangun tu. Memanglah ulama kata seseorang yang ambil wuduk bila dia tidur, dia dalam keadaan lebih segar daripada orang yang tak ambil wuduk. Sebabnya dia bahas pula kitab tu mana Idahul Ahkam. Dia kata orang yang jimuk ni, dia bahas dia orang yang jimuk di seluruh anggota dia tu, dia berjalan seluruh tubuh tu, dia punya air mani tu sebenarnya seluruh tubuh bergerak habis semua. Kalau kita guna bahasa itu kat letih habis. Semua tubuh main peranan ketika jimuk tu. Jadi letih. Bila letih tidur dekat ada begitu, nak bangun pagi tu payah. Hak ni pun isu nak supaya isu nak segar sebenarnya. Kalau tak mandi pun ambil wuduk tak apa dah. Itu saja maksud dia begitu. Dia akan lebih segar. Sebab tubuh kita bila melakukan hubungan tu dia akan letih. Itu fitrah dia gitu. Kalau maknanya bila kata mandi tu hak segar sungguhnya. Tapi kalau ambil wuduk pun separuh dah menyegarkan tu. Tu ulama sebut begitu. Baiklah. Kita kata kalau tidak kerana tu tak boleh nak ayat gitu pun, kalau buat gitu boleh pahala sunnah. Tu sunnah. Dan bila perkara tu perkara sunnah, dia tetap ada kebaikan. Kita faham ke tak faham? Ada juga ulama kata, ni tak suri sakit kepala, nak kaji sakit kepala, kata ambil duk gitu dulu. Mudah. Dan Nabi buat tentu molek ayat lah. Seolah-olah begitu. Okey, baik, seterusnya hadis bab yang ke-6 tu kita ambil minggu hadapan lah, insya-Allah. Saya akan siapkan nota lah insya-Allah. Iaitu bab minggu depannya babul ightisal awal lail, bab mandi awal malam. Tu awal malam. Lagu mana boleh ke tidak? Tu gitulah maksudnya. Lepas tu kita bincanglah apa maksud dia sebenarnya. Saya setakat itulah dulu. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.